Dengan izin Yang Arif, selamat sejahtera dan selamat pagi. Prosiding pendengaran penerimaan masuk Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya pada hari ini, Jumaat 4 Mac 2022, dijalankan secara sidang video Zoom di atas persetujuan semua pihak berikutan Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 4. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif Dato Ahmad Kamal bin Muhammad Shahid, Hakim Mahkamah Tinggi Bahagian Kuasa-Kuasa Khas 1. Seterusnya, Mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun bahagian kuasa setelah selesai giliran. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding berjalan kerana dikhawatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Terima kasih. Dipohon kepada wakil-wakil yang hadir pada hari ini bagi pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor untuk memperkenalkan diri. Silakan. Dengan izin Yang Arif, Peguam Persekutuan Nurliza binti Abdul Aziz bagi pihak Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Iskandar Putra Ishak bagi Majlis Peguam Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Katrina Karvin Wisuyen bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Terima kasih. Mahkamah akan memanggil nombor petisyen satu persatu. Apabila nombor petisyen dipanggil, pempetisyen diminta berdiri dan memperkenalkan diri. Kemudian, peguam pengusul atau mover akan membacakan latar belakang pempetisyen sehingga selesai. Dengan izin Yang Arif, petisyen pertama WA 18701-2021 P1, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Yu Sin Yi, Pempetisyen pertama. Silakan M1. Dengan izin Yang Arif, saya Tio Bong Kuang bagi pihak Pempetisyen Yu Sin Yi pada hari ini, dan saya mempunyai privilege untuk memperkenalkan rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Puan Nurliza binti Abdul Aziz mewakili Jabatan Peguam Negara, dan kawan bijaksana saya Encik Iskandar Putra bin Ishak mewakili Majlis Peguam, dan kawan bijaksana saya Cik Katrina Karvin Wisuyen mewakili Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Dengan izin Yang Arif, saya secara rendah hati memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan hujahan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan ya. Sila teruskan. Thank you, my Lord. My Lord, may I just give a little bit of background of the petitioner, Yu Sin Yi.
The petitioner was born on 26 May 1998 in Ipoh and now calls Kuala Lumpur her home. The petitioner is the eldest child of her loving parents, Dato Dr. Yi Kuan Chon and Datin Dr. Chan Sao King. So it does appear she comes from a family of doctor, but I just wonder why she didn't follow her parents' footsteps. But according to her, my lord, motivated by her passion for reading, the petitioner had set her sights on pursuing law since she was in the high school. The petitioner read law at the London School of Economics and Political Science, where she graduated with a second-class honor upper division in 2019. The petitioner then pursued her bar course at the City University, London, where she received a very competent grade in 2020. In November 2020, the petitioner was called to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of Lincoln's Inn. The petitioner underwent a pupillage at Messa's Screen under the tutelage of To Puan Janet Louis Lai Heng and Miss Natalie Lim Yen Kwan. Under their guidance, the petitioner was exposed to various areas of law. The petitioner has learned much and is still learning, of course, how to become a better lawyer. And here she said how to become the best lawyer she could be. On this momentous day, the petitioner wishes to express her utmost gratitude to her family members. In particular, the petitioner wishes to thank her parents who broke their backs to give her the world. No words would ever be enough to thank them for their many sacrifices and unconditional love. Their support and patience gave her the strength to forge ahead in dark days. Needless to say, without them, the petitioner would not be who she is today. The petitioner hopes that she has made her family and her parents, of course, proud. The petitioner is also grateful to her pupil master, To Puan Janet Louis, for her guidance and the various learning opportunities given to her throughout her pupillage. The petitioner would also like to extend her gratitude to the petitioner's colleagues from her time at Messa's Screen for all their guidance and support. And at this auspicious day, the petitioner would like to thank her beloved friends, both near and far, for always being there and always inspiring her to become a better person. Studying law in a foreign country and completing pupillage amid a pandemic was an arduous journey, but the friendship the petitioner has formed along this journey are ones that she holds close to her heart. The petitioner would also like to sincerely thank her pupil mates in Messa's Screen who have been nothing but kind to her and have made her pupillage journey a very memorable one. My lord, I believe the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. And I believe all the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the various bodies have no objections to this motion. With this, I humbly pray that the petitioner be admitted as an advocate solicitor. Dengan ini saya secara rendah hati yang Arif memohon agar Pempetisyen diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Bantahan daripada Jabatan Peguam Negara yang Arif. Izin Arif, Majlis Peguam tiada bantahan ya Arif. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan.
Dengan ini secara rendah hati saya memohon petisyen diterima masuk dan didaftar sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya yang ada. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Yu Sin Yi untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Mahkamah Mulia ini untuk pempetisyen menjubahkan diri sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, Terima sama-sama. kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen kedua WA 18163 02 2021. P2, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Gui Ishen, pempetisyen kedua. Silakan M2. Dengan izin Yang Arif, saya Yap Siu Yi bagi pihak pempetisyen Gui Ishen pada pagi ini. Rakan-rakan bijaksana saya adalah seperti mana yang telah dikenalkan pada Yang Arif tadi. Dan itu saya memohon kebenaran untuk meneruskan dalam bahasa Inggeris Yang Arif. Ya, silakan. Thank you, my lord. If it so pleases your lordship, allow me to introduce the petitioner Gui Ishen. The petitioner was born on 12 September 1996, and she is the youngest daughter of Mr. Gui Yu Sing and Madam Chong Yen Ping. The petitioner had in Skudai, Johor Bahru, completed her primary education in SJKC Huang and proceeded to Fun Yu High School, Pulai, for her secondary education. The petitioner further pursued her studies at Help University and was awarded Bachelor of Laws with Honours from the University of Liverpool in 2018. The petitioner went on to undertake a certified legal professional course and passed the exam in 2019. The petitioner subsequently commenced her pupillage in the chambers of my learned friend Mr. To Han Nian of Mrs. Eric Yap and Associates, whom I have known for 20 years by now. In her 9 months of pupillage with the firm, the petitioner was exposed to the fields of family law, conveyancing, and general litigation. The petitioner has found her interest in family law, and she has the intention and also the passion to continue to practice in family law. My lord, in this special occasion, the petitioner would like to take this opportunity to thank her parents, Mr. Gui Yu Sing and Madam Chong Yen Ping, for all the sacrifices that they have made in order to raise her and provide her with a more than comfortable life. The petitioner also would like to express her utmost gratitude to her master, Mr. To Han Nian, for his invaluable leadership. Throughout the term of the pupillage, the petitioner has gained invaluable knowledge in both the fields of conveyancing and family law under the guidance of her pupil master, and she is truly indebted to her master for passing on her knowledge, which the petitioner hopes and intends to put to good use. The petitioner also would like to give a special thank you to the managing partner of the firm, Mr. Eric Yap Bing Ong, for providing her with the opportunity to chamber in Mrs. Eric Yap and Associates, without which the petitioner truly believes that she would have been deprived of one of the most memorable times of her life. The petitioner also is thankful to her fellow colleagues and special ones who have provided support to her throughout the pupillage. They are Miss Lee, Miss Jane,
Mr. Lim Chun Chien, Miss Cindy, Miss Sandy, Encik Sazwan, Miss Ku, Miss Ng Cheng Bing, and Mr. Masaki Kayatama. Last but not least, the petitioner also would like to thank her family and friends who have taken the time to be present in these proceedings with her. Dengan izin Yang Arif, saya percaya bahawa pempetition adalah seorang yang sesuai untuk menjadi sebahagian daripada profesion, bahawa kertas-kertas pempetition adalah teratur dan rakan-rakan bidaksana saya tiada mempunyai apa-apa bantahan terhadap petition ini. Dengan itu, saya memohon kebenaran agar pempetisyen Gui Xuan diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Izin Yang Arif, ada bantahan daripada Jabatan Peguam Negara. Izin Yang Arif, Majlis Peguam juga tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Gui Xuan untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Saya mohon kebenaran untuk pempetition menjubahkan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ketiga WA 18 380 03 2021 P3, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, Najmuddin bin MG Saumiullah, pempetisyen ketiga pada hari ini. Silakan M3. Dengan izin Yang Arif, saya Harjinder Singh Sandu. Harjinder Singh Sandu Yang Arif hadir bagi pihak petisyen Najmuddin bin MG Saumiullah Yang Arif. Turut hadir bersama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Yang Berbahagia, Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan kepada Yang Arif sebelum ini. Yang Arif, saya mohon izin untuk memperkenalkan pempetisyen. Pempetisyen dilahirkan pada Mac 1997 dan merupakan anak pertama kepada Encik Saumiullah dan Puan Engku Hasnah. Pempetisyen telah memperoleh ijazah sarjana muda undang-undang dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia pada Mac 2021. Yang Arif, pempetisyen ingin merakamkan penghargaan yang terutama kepada ibu dan bapa pempetisyen yang sentiasa bekerja keras dan menyokong cita-cita pempetisyen. Tanpa dorongan dan doa dari mereka, pempetisyen tidak mungkin mampu sampai ke peringkat ini. Yang Arif, pada hari ini Yang Arif, pempetisyen ingin merakamkan penghargaannya kepada firma guaman Tuan Pritam Singh Dole & Co, khususnya kepada Encik Parvinda Dole yang menyelia pempetisyen sepanjang tempoh latihannya. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada warga Tuan Pritam Singh Dole secara umumnya, kepada Dr. Pritam Singh Dole dan Puan Parvin Kaur di atas tunjuk ajar yang telah mereka berikan kepadanya selama tempoh latihannya. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan kepada para pendidik dari IIUM Educare, Sekolah Rendah Agama Integrasi Sungai Cincin, SMK Gombak Setia, SMK Danau Kota dan Ahmad Ibrahim Kuliah of Law Yang Arif yang telah membentuk dan mendidik pempetisyen menjadi insan seperti hari ini. Pempetisyen juga secara umumnya ingin merakamkan penghargaannya kepada rakan-rakan yang mengenali pempetisyen dari zaman persekolahannya sehingga kini. Yang Arif,
Saya percaya bahawa Pempetisyen adalah layak dan sesuai untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa segala surat caranya adalah dalam keadaan teratur dan tiada bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya. Oleh itu, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon agar Pempetisyen Najumuddin bin MG Somiullah diterima masuk dan didaftarai sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, ada bantahan daripada Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam juga tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tidak mempunyai bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Najumuddin bin MG Somiullah untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, saya memohon izin Mahkamah Yang Mulia ni Yang Arif untuk membenarkan Pempetisyen untuk menyarungkan jubahnya. Ya, persilakan. Terima kasih, Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih, Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen keempat WA 18-15-24-10-2020 P4, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chua Pei-Shan, Pempetisyen keempat. Silakan M4. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chen Siu Tong, Peguam pengusul bagi Pempetisyen keempat hari ini, iaitu Chua Pei-Shan Yang Arif. Bersama hadir pada hari ini adalah rakan-rakan bijaksa saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia, Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti yang telah diketangkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah dirinya mohon kebenaran daripada Mahkamah Yang Mulia ini untuk membenarkan saya mengucapkan pujaan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan ya, sila teruskan. Much obliged, my lord. My lord, the petitioner, Chua Pei-Shan, was born on the 23rd of February 1996 in Puchong, Selangor, and is the first child of Mr. Chua Yong Heng and Madam Hong E.B. The petitioner received her early education in SJKC Hanming and continued her secondary education in SMK Pusat Bandar, Puchong, in bracket 1. After completing her STM studies in SMK Puchong, the petitioner then decided to read law and was awarded with Bachelor of Law in Honours under Multimedia University in the year of 2020. My lord, after graduation, the petitioner was fortunate to be offered placement to commence her pupillage in Mrs. Andrew J. and Co. under the tutelage of Mr. Ho Wei Long. During her pupillage period, the petitioner was exposed to civil litigation matters, which she had gained valuable experience. The petitioner would also like to express her gratitude to her pupil master for providing her opportunities as well as guidance and support throughout her pupillage. In addition, my lord, the petitioner would also like to thank all the lawyers and colleagues in Mrs. Andrew J. and Co. and also Mrs. Ng Ki Wei and Co., where the petitioner was offered with a position for attachment in the year of 2019 and 2020. The petitioner would also like to extend her gratitude to Ms. Sek Sai Yen, Ms. Ku Ai Teng, and Mr. Ng Ki Wei,
whom gave her guidance during her attachment period, as this journey would not have been possible without their guidance and support. My Lord, on this memorable day, the petitioner, Chua Pei San, wishes to take this golden opportunity to express her utmost gratitude and appreciation to her family, to her parents, Mr. Chua Yong Heng and Madam Hong Yi Bi, whom worked hard for decades to support a family of 5 children. The petitioner would like to thank them for their hard work and endless love and support. Without this, in which she would not have been able to achieve any of the milestones in her life. My Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I also believe that all the petitioner's cause papers are in order, and that my learned friends from the Attorney General's chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objections to this motion. Dengan itu, Yang Arif, saya dengan rendah dirinya mohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk pempetisyen keempat diterima, masuk dan didaftari sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam juga tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Chua Pei San untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, saya mohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk mengizinkan pempetisyen keempat menjumpakan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen kelima WA 18-2190-12-2019. P5, sila perkenalkan diri dahulu. P5, sila unmute. Minta maaf. Dengan izin Yang Arif, Syahira binti Muhammad Asyari, pempetisyen kelima pada hari ini. Silakan M5. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Fazrin binti Ahmad hadir bagi pihak pempetisyen. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Majlis Peguam Kuala Lumpur seperti mana yang telah diperkenalkan sebelum ini Yang Arif. Yang Arif, hari ini telah ditetapkan untuk pendengaran pempetisyen bagi penerimaan masuk Syahira binti Muhammad Asyari sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Sedikit tentang latar belakang pempetisyen Yang Arif. Yang Arif, pempetisyen telah dilahirkan pada 15 Februari 1983 di Batu Pahat, Johor dan merupakan anak tunggal kepada Encik Muhammad Asyari bin Samah dan Puan Hamidah binti Mahmud. Pempetisyen telah berkahwin dengan Encik Muhammad Hazwan bin Encik Rozan dan telah dikurniakan sepasang cahaya mata. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Taman Melawati Kuala Lumpur dan seterusnya di Sekolah Menengah Teknik Tempat Kuala Lumpur. Pempetisyen selanjutnya meneruskan pengajian di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan telah memperoleh ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian tahun 2006. Pempetisyen kemudiannya hanya sempat menjalani latihan dalam kamar selama 6 bulan di Tetuan JS Pillay dan Muhammad Haziq sebelum
ditawarkan berkhidmat di Jabatan Peguam Negara pada bermula September 2007. Yang Arif, karier Pempetisyen dalam perkhidmatan awam bermula sebagai seorang peguam persekutuan di Jabatan Koperasi Malaysia yang kini dikenali sebagai Suruhanjaya Koperasi Malaysia dan pernah bertugas di Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Pengangkutan, Bahagian Penasihat Jabatan Peguam Negara, Kementerian Tenaga dan Sumber Asli, Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian. Kini Pempetisyen ditempatkan sebagai Peguam Kanan Persekutuan di Kementerian Pendidikan Malaysia. Pada hari yang bersejarah ini, Pempetisyen mendedikasikan sepenuhnya penghargaan beliau kepada ibu bapanya Encik Muhammad Asyari dan Puan Hamidah untuk kasih sayang tanpa penghujung, bimbingan dan sokongan keduanya. Tanpa doa dan kesabaran dan pengorbanan yang diberikan, Pempetisyen tidak mungkin berada di sini. Pempetisyen juga menzahirkan ucapan penghargaan untuk suami tercinta Encik Muhammad Hazwan dan anak-anak yang dikasihi, Khaira dan Khalid kerana sentiasa ada memberi sokongan dan memahami karier Pempetisyen. Tidak dilupakan ibu bapa mertua dan seluruh keluarganya. Di sini Pempetisyen ingin juga menyatakan penghargaan khas kepada guru dan pensyarah di atas ilmu dan panduan yang telah diberikan. Pempetisyen turut ingin menzahirkan setinggi-tinggi penghormatan dan penghargaan kepada pegawai kanan di Jabatan Peguam Negara yang telah banyak memberi bimbingan, antaranya Yang Berhormat Dato Nur Azmi Muhammad Narawi, Puan Maslinda Muhammad Ainal, Puan Maizura Muhammad Tajuddin dan Puan Aimi Hajar. Pempetisyen tidak akan sia-siakan segala tunjuk ajar dan bimbingan yang diberikan. Akhir sekali tidak dilupakan buat rakan-rakan seperjuangan yang banyak membantu Pempetisyen, khususnya Mazliana, Hana, Kamalia, Ruzana, Safia dan Izni. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak dan sesuai diterima masuk sebagai seorang peguam bela dan peguam cara. Saya juga percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur serta saya difahamkan rakan-rakan bijaksana yang mewakili semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap permohonan ini. Oleh yang demikian, dengan rasa rendah diri, saya memohon satu perintah agar Pempetisyen dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Ya Arif, sekiranya dibenarkan Ya Arif, saya mohon untuk memperkatakan sedikit tentang Pempetisyen dalam bahasa Inggeris Ya Arif. Ya, silakan. Dengan izin Ya Arif, you're a petitioner who also happen to be my senior in the judicial legal service, Ya Arif. I may not know your petitioner in the personal level, Ya Arif, but I have heard a few of the pleasant stories about her capabilities and kindness, Ya Arif. Ya Arif, to date, your petitioner has served the government across 4 different ministries and a few other government departments for almost 15 years, Ya Arif. Throughout her service, she has been bestowed with the 2 prestigious award of Anugerah Perkhidmatan Cemerlang when she was in Kementerian Sumber Manusia and Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli in 2011 and 2018 respectively, Ya Arif. Oleh yang demikian, Ya Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan, Ya Arif. Itu saja, Ya Arif. Dengan izin Ya Arif, Majlis Peguam juga tiada bantahan. Dengan izin Ya Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tidak mempunyai sebarang bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Syahirah binti Muhammad Asyari untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Arif. Saya pohon yang Arif. Semoga Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Arif. Ya, sama-sama. Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-6
WA 182191 12 2019. Pihak 6, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Mazlana binti Mazlan, Pempetisyen ke-6. Silakan M6. Dengan izin Yang Arif, saya Siti Hadijah binti Ahmad, Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen, Mazliana binti Mazlan yang hadir pada pagi ini dan rakan-rakan saya yang bijaksana yang mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan-Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Hari ini telah ditetapkan untuk perbicaraan petisyen penerimaan masuk Mazliana binti Mazlan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen dilahirkan pada 13 Oktober 1984 di Kuantan, Pahang dan merupakan anak sulung daripada 5 adik-beradik kepada pasangan Encik Mazlan bin Othman dan Puan Mariani binti Ahmad. Pendidikan awal Pempetisyen bermula di Sekolah Kebangsaan Fakih Abdul Samad dan Sekolah Menengah Kebangsaan Abdul Rahman Talib, Kuantan, Pahang. Selanjutnya, Pempetisyen meneruskan pengajian di Universiti Teknologi Mara dan telah memperolehi ijazah sarjana muda pengajian undang-undang dengan kepujian pada tahun 2006 dan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian pada tahun 2008. Setelah menamatkan pengajian, Pempetisyen telah memulakan kerjayanya dalam perkhidmatan awam sebagai pegawai undang-undang di Jabatan Peguam Negara bermula 1 Julai 2008 hingga 5 Oktober 2018. Dalam tempoh tersebut, Pempetisyen telah berkhidmat sebagai Peguam Persekutuan di Jabatan Insolvensi Malaysia dan di Bahagian Penasihat Jabatan Peguam Negara serta sebagai Peguam Kanan Persekutuan di Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian Persekutuan. Kini, Pempetisyen sedang berkhidmat sebagai penasihat undang-undang di pihak berkuasa pembangunan tenaga lestari yang dikenali sebagai SEDA Malaysia. Yang Arif, Pempetisyen dengan ini ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada ibu bapa, suami dan adik-adik Pempetisyen. Tidak dilupakan jasa guru-guru dan pensyarah yang banyak memberikan ilmu dan pengetahuan kepada Pempetisyen sepanjang tempoh pengajian Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin menzahirkan penghormatan kepada pegawai-pegawai kanan dan rakan-rakan di Jabatan Peguam Negara di atas segala tunjuk ajar, nasihat dan ilmu yang diberikan sepanjang Pempetisyen berkhidmat di Jabatan Peguam Negara. Tidak dilupakan juga penghargaan kepada pegawai-pegawai kanan dan rakan-rakan di SEDA Malaysia yang banyak berkongsi ilmu dan bertukar pandangan sepanjang Pempetisyen berkhidmat di SEDA Malaysia. Yang Arif, saya percaya bahawa dokumen dan surat cara Pempetisyen adalah teratur dan saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan-Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor tiada bantahan terhadap permohonan ini. Oleh yang demikian, dengan rasa hormat dan rendah diri, saya memohon kepada Mahkamah yang mulia ini agar Pempetisyen Mazliana binti Mazlan diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Sekian. Dengan izin Yang Arif, jasa Pempetisyen sepanjang berkhidmat dengan Jabatan Peguam Negara amatlah dikenang Yang Arif. Jadi pihak Jabatan Peguam Negara menzahirkan rasa bangga terhadap kejayaan yang telah dicapai oleh Pempetisyen sehingga ke hari ini dan sehingga sedang bertugas di SEDA Malaysia Yang Arif. Oleh yang demikian Yang Arif, tiada bantahan daripada Jabatan Peguam Negara Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam juga tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan-Kuasa Peguam Selangor juga tidak mempunyai bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini
menerima masuk Mazliana binti Mazlan untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Arif. Saya mohon kebenaran Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri, ya, Arif. Ya, dipersilakan. Terima kasih. Terima kasih Ya Arif. Ya, Terima kasih, sama-sama. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-7 WA 182220 12/2019 P7, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Ahmad bin Hassan, Pempetisyen ke-7. Silakan M7. Dengan izin Yang Arif, saya Aiman Shahid, Peguam Pengusul bagi Pempetisyen ke-7 hari ini, Ahmad bin Hassan. Dan bersama-sama saya rakan bijaksana saya dari badan-badan yang mewakili tadi yang telah diperkenalkan. Yang Arif, saya mohon untuk teruskan proceeding dalam bahasa Inggeris, Yang Arif. Sila teruskan. With your lordship, please. My lord, the humble petitioner Ahmad Hassan was born on 18 April 1988 in Kuala Kangsar, Perak, to Mr. Hassan bin Abu Bakar and Madam Wan Zubaidah binti Wan Soon. The petitioner began his formal primary education at Sekolah Kebangsaan Sungai Rapat, Ipoh, from year 1994 to year 2000, and went on to complete his secondary education at Sekolah Menengah Kebangsaan Gunung Rapat, Ipoh, from 2001 to 2005. In 2006, the petitioner completed his national service training at Camp Jiwa Murni Gunung Semanggol, Perak, before enrolling as a student of the Foundation in Law program at UiTM, Sungai Petani, Kedah. The petitioner received his bachelor degree in legal studies with honor in 2011 and bachelor degree in laws with honor in 2012 from the Faculty of Law UiTM Shah Alam. He then completed his Master of Laws by full research at the same institution in 2017 under Ministry of Higher Education Sponsorship Program. His LLM thesis entitled A Legal Analysis and Improvement of Force Majeure Clause in Package Holiday Contract between Travel Agents and Holiday Makers had benefited from research grant from the Malaysia Law Reform Committee under the Prime Minister's Department and Cambodia, Laos, Myanmar, Vietnam program under the National Higher Education Research Institute. During his postgraduate studies, the petitioner had contributed articles to Malaysian and international index publication and had presented his research finding to the scientific community at the local and international academic conferences. The petitioner joined Judicial and Legal Service as a Senior Assistant Registrar, grade L41, on 17 April 2017. He was posted to the Chief Justice Research Office, serving the then former Chief Justice of Malaysia, Tun Mat Raus bin Sharif, and subsequently Tun Richard Malanjum, and currently the Right Honourable Tun Tengku Maimun binti Tun Mat. He has assisted judges of the Federal Court and the Court of Appeal in advanced legal research, drafting legal opinions and speeches. He was a member of editorial and publication committee of the Malaysian Judiciary Yearbook for the year 2017, 2018, and 2019 under the supervising leadership of the editor-in-chief, the then former Federal Court judges, Tan Sri Zainun Ali and Tan Sri Idrus Harun.
He was the officer of the Publication Committee of the Malaysian Judicial Academy for the Journal of the Malaysian Judiciary, appointed by the then former Federal Court Judge Tan Sri Idrus Harun. He was a member of the Bench Book Committee, appointed by the Right Honourable the Chief Justice of Malaya, Tan Sri Dato Sri Azhar bin Muhammad. Currently, he is a member of the competition by local higher learning institutions under his official capacity as a judicial officer. Today, the petitioner gives his ultimate tributes to his parents, siblings, and extended family members, trainers, teachers and lecturers, judges, officers from the judicial and legal service, and friends for their never-ending prayers, unconditional love, moral support, constant assistance and companionship, encouragement, constructive criticism to stimulate the petitioner in the quest for quality. They have given the petitioner perspective on what is really important in life, helped the petitioner to cope with challenges and disappointments, and subsequently brought joy and inspiration to Mile on a daily basis. Ya Arif, saya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa semua dokumen dan surat cara pempetisyen adalah lengkap, teratur dan sempurna. Saya difahamkan tiada bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan yang telah diperkenalkan tadi. Justru Yang Arif, saya dengan penuh hormat dan sukacita mohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk satu perintah agar pempetisyen Ahmad Afiq bin Hassan diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya mohon diperkenankan. Ya Arif, saya mohon dengan izin Mahkamah untuk memperkatakan tentang petition dalam bahasa Inggeris, Ya Arif. Silakan. Ya Arif, your petitioner is also happen to be my senior in judicial legal service, Ya Arif. It would be a loss not to mention his achievement in service. There are many, but I will just highlight a few, Ya Arif. Ya Arif, I have made to understand that your petitioner is a good researcher and have become a regular researcher for a number of federal court judges, Ya Arif. This statement is backed by the fact that your petitioner has received Anugerah Perkhidmatan Cemerlang twice within the span of 5 years while serving the research office to the federal court and also the court of appeal judges, Ya Arif. Recently, Ya Arif, your petitioner has been nominated by the Right Honourable Judge Chief Justice Tunku Tun Raimun to undergo the prestigious judicial clerkship training at the chamber of the Honourable Judge David Ormond Carter at the United States District Court, Ya Arif, the Central District of California in June this year. With his dedication, commitment and contribution, Ya Arif, it will be only right for the Attorney General Chamber to fully endorse your petitioner, Ya Arif. Oleh yang demikian, Ya Arif, tiada bantahan daripada Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Ya Arif, Majlis Peguam juga tiada bantahan. Dengan izin Ya Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tidak mempunyai bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Ahmad Afiq bin Hassan untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Arif. Saya mohon agar petition dibenarkan untuk menyarungkan jubahnya sendiri, Ya Arif. Ya, dipersilakan.
Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih kepada kesemua. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Terima kasih. Seterusnya, ucapan dari Yang Arif Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Pertamanya, Mahkamah ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada wakil-wakil daripada Yang Berbahagia Tan Sri Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor, serta semua peguam pengusul yang telah sudi hadir di perbicaraan kita pada pagi ini. Mahkamah juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada ibu bapa, keluarga, rakan-rakan para pempetisyen dan semua pihak yang telah sudi meluangkan masa untuk hadir secara maya bagi menyaksikan perbicaraan kita yang disiarkan secara langsung melalui sidang video. Tidak lupa juga saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih dan syabas kepada semua tenaga pengajar iaitu masters dan firma-firma peguam Bela dan peguam Cara yang telah membimbing dan mendidik pempetisyen sehingga menjadi peguam pada pagi ini. Yu Sin Yi, Gui Yi Xuan, Najumuddin bin MG Somiullah, Chua Pei Shan, Syahirah binti Muhammad Asyahari, Mazliana binti Mazlan dan Ahmad Afiq bin Hasan. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada anda semua kerana sebentar tadi telah diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan syabas dan tahniah kepada semua ibu bapa dan keluarga pempetisyen di atas segala pengorbanan tenaga dan wang ringgit serta segala doa restu, kasih sayang, nasihat, dorongan dan sokongan yang tidak belah bagi yang telah diberikan kepada pempetisyen selama ini. Saya percaya sebagai ibu bapa dan keluarga, anda sewajarnya dan semestinya berkehendakkan anak-anak tuan-tuan dan puan-puan untuk mendapatkan pendidikan dan kejayaan yang terbaik. Buat kata pantun Melayu, tanam keledek tumbuh melata, tumbuh subur di tepi telaga. Kasihkan anak bersengkang mata, sanggup berkorban jiwa dan raga. Jadi, sebagaimana yang dapat kita lihat sebentar tadi, pengorbanan anda semua sebagai ibu bapa dan keluarga adalah berbaloi dan kini telah membuahkan hasil apabila anak-anak anda telah berjaya menjadi peguam pada pagi ini. Sebagai tradisi, izinkan saya untuk menyampaikan sepatah dua kata bagi meraihkan majlis kita yang berbahagia pada pagi ini. Usaha yang dilakukan bertahun-tahun telah memberikan kejayaan pada hari ini. Tetapi perlu diingat, kejayaan hari ini bukanlah penghujung kepada usaha yang telah dilakukan. Hari ini adalah merupakan
permulaan kepada suatu kejaya yang jauh lebih berliku, panjang dan mencabar. Oleh itu, sayugia diingatkan bahawa menjadi seorang peguam bukanlah suatu tugas yang mudah. Oleh itu, hayatilah dan patuhilah peruntukan-peruntukan yang terdapat di dalam Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan juga Practice and Etiquette Rules of the Bar Council. Saya ingin menasihati anda supaya jalankanlah tugas anda sebagai seorang peguam dengan baik dan sempurna, dan sebagai seorang peguam, anda hendaklah sentiasa menegakkan keadilan tanpa rasa takut dan belah bagi. Di samping itu, di sepanjang perjalanan kerjaya ini, jika anda mempunyai kesempatan, tambahlah ilmu pengetahuan. Berusahalah untuk menjadi peguam yang sentiasa up to date dan seiring dengan perkembangan semasa ilmu perundangan. Semoga setiap diri dari anda yang berada di hadapan saya pada hari ini akan menjadi benih yang baik, seperti mana yang dicampak ke darat menjadi gunung, dibuang ke laut menjadi pulau, dilontar ke langit menjadi bintang. Dan ingatlah, ilmu adalah punca segala kejayaan. Dalam mengharungi cabaran sebagai peguam, mempercayai diri sendiri adalah amat penting. Tetapi dalam pada itu, anda juga perlu sentiasa berfikiran terbuka dalam menerima pandangan daripada orang lain, terutamanya daripada peguam-peguam yang jauh lebih kanan daripada anda. Di samping itu, di dalam mengejar kejayaan anda sebagai seorang peguam yang berjaya, saya ingin menegaskan berkenaan pentingnya menjaga integriti. Ada kalanya kita tersalah langkah dan terlupa betapa masyarakat memandang tinggi terhadap kejayaan ini. Oleh itu, dapatkanlah nasihat daripada mereka-mereka yang berpengalaman supaya anda akan menjadi peguam yang lebih baik dan cemerlang. Akhir kalam, saya berharap dan sentiasa berdoa agar anda semua akan menjadi aset yang berguna kepada negara. Dengan hashtag jangan leka dan alpa, kita jaga kita, lindung diri, lindung semua. Mahkamah dengan ini ditangguhkan. Sekian, terima kasih.